Antara ayat yang Allah turunkan bersetuju dengan pendapat Umar ialah tahrimul khamri, ayat pengharaman arak. Ayat pengharaman arak ni tuan-tuan ada empat kalau tak mana. Antara ayat ni mula-mula Allah berfirman wa minan nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakran wa rizqan hasana. Wa minan nakhili wal 'inabi, ada di kalangan kamu yang ambil apa tu korma tamar, itu korma tamar, korma dan inab anggur, kamu makan dan kamu proses buat minuman yang memabukkan. Allah tak kata haram lagi, itu ayat pertama. Lepas tu turun ayat yang kedua, yas'alunaka 'anil khamri, mereka bertanya kepada kau wahai Muhammad tentang arak. Allah kata kul fihima ismun kabirun wa manafi'un linnas, katakan wahai Muhammad, arak tu ada dosa besar dan ada manfaat. Apa dia manfaat arak tuan-tuan? Dosa semua orang tahulah, mabuk, bengong, rusakkan orang. Manfaat perniagaan lah, kalau toki arak berniaga, banyak orang mabuk, senang digelentong orang tu, masyur kan, itu manfaat. Satu lagi, ini orang kata lah, kau jangan buat pula, kita tak sesuai, jangan buatlah benda ni. Kalau negara-negara sejuk, dia nak panaskan badan, minum arak, vodka kan. Macam yang buat pelajar kat Syria dulu, kawan-kawan ada budak Bulgaria, dia kata kita orang kalau musim sejuk, kita orang minum vodka bagi badan panas. Itu memang toni berdengkung tu. Sebenarnya tak boleh, tetap tak boleh, hukumnya haram ya? Sebab Allah takkan turunkan penyembuhan ubat fi ma hurima alaihi, dalam apa yang Allah haramkan. Takkan boleh buat ubat. Babi tonyok tu takkan boleh buat ubat. Kau ada penyakit sawan, sawan babi, bawa kata kau kena makan ekor babi pun, kau kena makan sup ekor babi, bawa sebuah bawa kering pun kau boleh. Takkan boleh, benda haram ni takkan boleh buat ubat. Arak pun sama juga. Kau ada bawa kata kau kena minum arak ni, bawa tolong tak kau. Ya dah tu yeah? Okey tuan-tuan, jadi ayat kedua, mereka bertanya kepada kau wahai Muhammad, anil khamri, qul anil khamri wal maisir, tentang arak dan judi. Katakan fihima ismun kabir, pada arak dan judi ini ada dosa yang besar. Wa manafi'u linnas, dan ada manfaat bagi manusia. Tetapi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, tapi dosa keduanya lagi besar daripada manfaat. Manfaat tak banyak sangat, dosa lagi besar. Oh dosa kan, tapi masa tu tak haram lagi, tak haram lagi. Lepas tu turun pula ayat yang ketiga, bila berlaku satu kes, sahabat ni sebelum sembahyang minum toni dulu. Minum, pasal zaman dulu minum arak ni macam kita minum teh lah, macam kita minum teh tarik, minuman asasi. Macam ustaz ceramah zaman dulu, dia punya hidangan toni. Ustaz kan dia pening macam tu. Jadi tak ada benda punya arak, tong-tong arak punya banyak. Jadi diorang ni adalah buat majlis minum arak. Bila minum arak, masuk azan, masuk sembahyang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sahabat Nabi bangunnya dia, laluk-laluk pun sembahyang tak tinggal. Macam tu. Siapa nak imam, entahlah syek. Macam tu. Allahu Akbar. Okey, dan imam okey, baca Fatihah okey. Walaupun mama-mama yang macam tu, sampai dah baca kulia, kulia ayyuhal kafiru a'budu ma ta'budun. Orang sepatutnya kulia ayyuhal kafirun la a'budu, aku tak sebah apa yang kau sebah. Dengan sebab mabuk je pasal a'budu, aku sebah apa yang kau sebah. Ambil kau. Jadi sahabat yang kat belakang ni, yang mabuk pun tengok. Siapa baca terbalik-terbalik ni? Orang tegur, oh ya Allah tu, subhanallah. Habis bayang, orang report ke Nabi, ya Rasulullah, ada riwayat sebut kalau tak silap anda yang jadi imam tu Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala. Tadi Sayyidina Ali jadi imam, dia baca berapa, ya Rasulullah. Kenapa? Pasal sebelum semuanya minum toni. Lalu Allah turunkan ayat, ya ayuhallazina amanu,
la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wahai orang beriman, jangan kamu menghampiri sembahyang kalau kamu mabuk. Kalau mabuk jangan sembahyang. Hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu sedar apa yang kamu tuturkan. Jadi sahabat pun faham. Jadi diorang pun minum arak bila? Dah habis sembahyang semua, baru minum arak balik. Pasal nak masuk ke subuh tu lah buat kan. Jadi sempatlah hilang mabuk tu. Sampai subuh dah hilang. Okeylah. Minum. Tak diharamkan lagi. Last kali yang keempat. Yang keempat berlaku satu peristiwa. Sahabat buat majlis makan. Minum arak. Minum mabuk. Bila mabuk, tak macam mana ada seorang sahabat kata, ni kepala bapak kau, ni kepala bapak aku. Dia minum-minum, pam, bergaduh. Bila bergaduh, antara orang Al-Ansar dan Muhajirin. Dia mula orang Ansar mengungkit. Sudahlah kau pendatang, rasa bukan Ansar Muhajirin, Al-Aus dan Khazraj. Al-Aus dan Khazraj ni bergaduh. Dah elok bersatu dulu, bergaduh dengan sebab arak. Bila macam tu, hampir-hampir berperang. Umar ni dah lama dah dengar. Umar dah lama dah tak minum. Dah lama dah. Bila Umar dengar kes keempat, dia kata, Allahumma ya Allah, anzil lana bayanan syafian. Ya Allah, turunkan pada kami ayat yang menyelesaikan masalah kami, ya Allah. Allah pun turunkan ayat, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tattaqun. Allah pun sebut, innama adatu hasrin, sesungguhnya al-khamru, arak, wal-maisir, judi, wal-ansar, berhala, wal-azzar, menilik nasib, rijesun, merupakan najis daripada perbuatan syaitan, fajitanibu, jauhkan, tinggalkan, la'allakum tattaqun, sebab kamu jadi orang yang bertakwa, atau la'allakum tuflihun. Bila turun ayat ni, maknanya Allah kata, dah, jangan minum. Sahabat bila dapat, semua dapat maklumat ayat baru turun haram arak, seluruh sahabat balik rumah, terbalikkan tong-tong arak. Disebutkan, punya banyaknya arak masa tu sampai mengalir di sekeliling bandar Madinah, macam mana mengalir di air hujan, sampai masuk dalam Masjid Nabawi. Punya banyaknya tong-tong arak sama tu. Sahabat kata, ya Allah, intahaina, sudahlah, kami tak minum, kami takkan minum arak. Memang tobat sungguh. Punya bagusnya orang ni, tak ada yang ketagih, terus berubah. Itu hebatnya orang-orang Al-Ansar, ya, orang-orang di Madinah, beriman sungguh. Sebab Allah kata, dah cukup, jangan minum. Tapi nak boleh ke berhenti tu, empat peringkat Allah turunkan ayat. Pasal apa? Nak bagi berhenti mengejut. Bukan Allah tak boleh. Boleh, hak Allah lah ke. Tapi Allah nak ajar ke kita, begitulah nak ubah masyarakat. Bukan senang. Yeah. Ada orang kahwin empat, bini tiga orang pakai tudung belaka. Yang sulung tak pakai-pakai lagi. Yang nombor satu tak pakai-pakai lagi. Degil nak mampus. Kata macam mana? Kan? Alhamdulillah bin Zali. Jadi, sahabat tak minum. Berhenti semua. Bila pula orang minum, tuan-tuan? Bila Barisan Nasional memerintah Malaysia, tuan-tuan. Dia pun buat dua bilang arak. Satu namanya Kasbah, satu lagi namanya apa? Anchor. Kan? Dekat mana? Dekat Federal Highway 1, dekat Shah Alam sebiji. Nak kata apa? Lebih kurang dengan Syiah juga dia orang ini. Allah kata haram, dia kata halal. Pasal apa? Masyur. Kata dah macam itu. Buat balik genting Highland di Kong. Jadi tuan-tuan, itu boleh kita tuan-tuan tengok dalam surah Al-Baqarah berkenaan dengan ayat pengharaman arak. Surah Al-Baqarah ayat 219, Surah Maidah ayat 90-91, Surah Nahli, Surah Lebah ayat 67, dan Surah An-Nisa ayat 43. Itu antara ayat-ayat Al-Quran yang Allah turunkan di atas persetujuan Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu.